morning. Good morning. Wow, Sister Noor Nabila. Lain macam hari ni. Aduh. Oh, dah start dah nak basikal. Biti, Biti. Tengok sini, Biti. Wow, Sister. Lain macam pagi hari ni. Kalau tak kacau aku memang tak sah lah. Biti. Lama tak raya dengan Biti. Rindu. Bismillahirrahmanirrahim. Selawat dulu. Tiba. Ah, good morning. Good morning dunia tipu-tipu. Ni Nabila tipu ah. Sister. Wow, penat tak naik Bukit Meyer setelah 15 tahun? Mana penat? Penat. Piti ame. Oh. Penat tak? Kuatlah. Kuatlah kan? Ada. Kuat. Ada. Kita filter sikit-sikit lah. Sister Noor Nabila. Wow, sister. Sister hitam. Sister memang sudah azali hitam. Kita filter tu. Tiba. Sebab ada filter. Mm-hmm. Tak tahu mana pun hari ni. Ya Allah, makan je lebih-lebih. Ni semua belau je salah kan. Bukan aku. Aduh, bengsan. Dending lah pula. Baby, baby sangat cute lah. Ya. Kan? Cute sangat kan? Letuk. Letuk, ya. Nombor satu. Allah rindunya baby. Baby memang cute lah. Patutlah ramai, baby ramai peminat kan? Ya. Yeah. Ya kan? Ya. Yeah. Baby nombor satu kan? Ya. Yeah. Ok, hari ni kita berbuka. Bella masak sedap hari ni. Pengsan. Tengoklah sedapnya hari ni kita berbuka. Tadi kita macam tak ada suara sebab kita tak berbuka lagi. Tiba ni kita dah bersuara dah. Memang sedap lah Noor Nabila masak hari ni. Thank you Noor Nabila. Extra sedap lah hari ni. Tiba. Baby, hujung tahun ni baby nak pergi ni ke? Main snow ke? Baby nak pergi Jepun. Oh, Jepun? Dengan siapa? Dengan Baba. Baby nak pergi Jepun. Mami pergi tak? Ni, Mami pergi ni. Pergi tiga. Hah? Tiga? Tiga orang. Oh. Siapa? Tiga orang tu siapa? Tiga. Siapa? Baba. Baba. Tiga, Mami. Siapa tak dengar? Yang nombor dua tak dengar? Tiga, Baby, Baba, Mami. Oh, main snow lah ni. Mesti best. Itu saja. Baby, diorang suka baby cakap Sabah. Cakap sikit. Kamu orang salah. Tapi baby dah besar dah lah. Tu. Apa tu? Di dalam tak ikut. Oh, di dalam tak ikut. Memang tak ikut. Jangan. Sebab? Tak boleh. Boleh bah. Jangan. Dia tak boleh ikut. Alah. Aduh. Perasa. Ya Allah. Muka punya elok pengsan bila. Ilham tengah semayang tu. Oh, alhamdulillah sejuk sikit. Kita dah semayang dulu tau. Jangan cakap kita tak semayang. Tiba. Bella, cuba pergi ke sini sikit. Pergi sini sikit, Bella.